Macam mana LHDNM bagi duit pada kita? Tahukah anda, di LHDNM ada bayaran pendahuluan dan anggaran cukai. Peninglah bayar cukai sekaligus setiap tahun. Melalui PCB, kami bantu mereka yang makan gaji membuat bayaran pendahuluan cukai dengan PCB. Melalui CP500, kami bantu peniaga dan selain yang makan gaji membuat bayaran ansuran awal dengan CP500. Oh, nak tahu apa itu PCB dan CP500? Mari kami ceritakan apa itu PCB dan CP500. PCB atau potongan cukai bulanan adalah satu mekanisme potongan cukai pendapatan yang dibuat oleh majikan daripada saran bulanan semasa pekerja. PCB adalah mengikut jadual PCB atau kaedah pengiraan berkomputer di bawah kaedah 3. Kaedah-kaedah cukai pendapatan potongan daripada saraan 1994 kaedah PCB. Jadual PCB atau kaedah pengiraan berkomputer di bawah kaedah 3 boleh didapati dengan melayari laman sesawang hasil.gov.my. Dan apa pula CP500? CP500 adalah amount ansuran yang dianggarkan oleh LHDNM bagi pembayar cukai yang mempunyai pendapatan selain penggajian. CP500 akan dihantar kepada PC pada setiap awal tahun menggunakan notis ansuran CP500. PC pula dikehendaki membuat bayaran mengikut tarikh dan jumlah bayaran ansuran seperti yang ditetapkan dalam notis CP500. Bayaran ansuran dibuat setiap 2 bulan sekali sehingga 6 kali ansuran mulai daripada bulan Mac setiap tahun. Pindaan CP500 boleh dibuat sebelum 30 Jun setiap tahun kalender. Mari kita lihat contoh situasi 1. PCB. Ali bekerja makan gaji dan meraih pendapatan gaji tetap setiap bulan. Ali akan dikenakan potongan cukai bulanan setiap bulan. Contoh situasi 2. CP500. Ah Cheng menjalankan perniagaan kedai runcit. Ah Cheng menerima notis anggaran ansuran CP500 kerana mempunyai sumber pendapatan selain daripada penggajian. Ah Cheng menjelaskan bayaran CP500 mengikut notis tersebut. Jadi, macam mana pula boleh mendatangkan lebihan duit? Kalau nak tahu, jom sambung bahagian 3.